Assalamualaikum. Hai semua, apa khabar? Okey, jadi hari ini anda akan bersama saya Ustazah Aisyah dalam program Dapur Seri 3. Okey, kita nak masak apa hari ini? Ha, menu kita hari ini sangat mudah, sangat simple untuk dibuat, iaitu chicken wrap. Ha, anda dah sedia? Jom ikut saya. Bahan-bahannya: salad, lobak, tepung bestari, telur, isi ayam, wrap ataupun tortilla. Okey, jom kita start. Mula-mula sekali, ambil isi ayam, celupkan dalam telur dan salutkan dengan tepung bestari. Lepas tu, goringlah kita punya isi ayam tu dalam minyak. Ingat, berhati-hati. Pastikan awak berada di bawah pengawasan ibu atau ayah awak. Dan juga jangan lupa panaskan kita punya wrap ataupun tortilla. Kalau dah gelembung-gelembung macam tu, ada masalah tu, boleh angkat. Okey, sekarang jom kita balut kita punya ayam. Kalau tak balut, mana nak jadi nama chicken wrap kan? Okey, mula-mula kita letaklah kita punya sayur. Sayur ni sebenarnya terpulang. Kalau kat rumah tu ada kubis ke, boleh je guna kubis. Letak timun boleh, letak tomato boleh. Terpulang ikut cita rasa masing-masing. Lepas tu letaklah kita punya ayam. Ayam ni pun kalau tak ada ayam dekat rumah ataupun rasa macam susah nak goreng ayam kan, nak celup tepung apa semua tu, buka-buka peti ais nampak sosis. Boleh je gantikan dengan sosis, sedap juga. Tak nak keluar pula sosnya. Letaklah sos Thousand Island, mayonis, sos cili. Kalau suka sos tomato, letak sos tomato. Sos ni kalau awak suka banyak, awak letaklah banyak. Kalau tak suka, letak sikit. Terpulang. Lepas tu, kita balutlah. Balut kemas-kemas supaya tak terkeluar isi dia. Nanti saya pergi makan udang terkeluar, ayam terkeluar, sayur terkeluar. Mana maunya. Dah siap dah satu kita punya chicken wrap. Takkan satu je. Mana cukup. Kakak awak, adik awak, mama awak, ayah awak, takkan tak nak rasa juga. Buatlah lebih sikit. Tarang, dah siap kita punya chicken wrap. Nampak sedap ke hidup? Selamat mencuba. Jumpa lagi. Bye. Assalamualaikum.